Assalamualaikum semua. So for this part, we proceed to chapter 3, compound interest. The compound interest formula is given by S equal to P times 1 plus I to the power N. Okay, so untuk recall balik, kalau untuk tajuk 2 simple interest, simple amount ataupun accumulated amount, nilai matang ataupun nilai terkumpul S equal to P times 1 plus RT. Okay, ni adalah untuk simple interest. So now kita tengah deal dengan compound interest. So untuk compound interest tak boleh salah. Formula yang salah akan membawa kepada jalan kerja yang salah dan juga jawapan yang salah. Bermaksud silap formula bermaksud boleh kata tak dapat makan teruslah. So kena ingatlah untuk compound interest formula, we use S equal to P times 1 plus I to the power N, where S is future value or accumulated amount, P is the principal value or initial value, I is periodic interest rate, N is number of interest period in period. Okay, so the compound interest I is the different value and the principal value that is, okay, untuk faedah ataupun charge. Okay, recall balik untuk simple interest tajuk 2, untuk mencari interest ataupun faedah atau charge diberi oleh formula I equal to PRT. Tapi okay, so for this case, for compound interest, untuk cari I, kita tak boleh guna formula ni sebab untuk apa, kita tak ada interest rate kan, simple interest rate. Kita ada K untuk rate. So not valid lah this formula. So untuk compound interest formula kena guna formula I, iaitu jumlah faedah sama dengan jumlah faedah berapa yang lebihan yang kita dapat sama dengan jumlah akhir kita dapat tolak jumlah awal kita labur, ataupun charge yang dikenakan adalah jumlah akhir perlu bayar tolak dengan jumlah awal pinjaman. Boleh? Okay, so we proceed to example 2. Okay, tak nampak ni. Okay, find the future value and the amount of 2,000 which was invested. Okay, so ni ada rasa example tu dia suruh cari future value S and the amount of interest, rasanya I of 2,000 untuk initial amount P equal to 2,000. Okay, so untuk soalan example tu dia suruh cari S equal to what, I equal to what, di mana dia bagi initial amount, jumlah awal simpanan adalah 2,000. Okay, so di mana untuk soalan A, T 5 years tu adalah tempoh, so T equal to 5. Okay, 8%. So 8% bila ada perkataan compounded, then percentage tu kita ambil sebagai K bukan R. So K equal to 0.08. Compounded annually. Okay, so previous part kita dah belajar kalau compounded annually memberi maklumat M, iaitu frequency in a year. Frekuensi berapa kali charge dikenakan dalam setahun. So kalau annually setahun sekali, bermaksud M sama dengan 1. So media translatekan, ingat maka untuk kena ingatlah untuk soalan matematik perlu markah untuk maklumat. Okay, so di maklumat kita ada untuk soalan A, T equal to 5, K equal to 8%, tak nak percentage bagi dengan 100, 8 bagi 100 adalah 0.08, compounded annually M sama dengan 1. So soalannya mencari S. Okay, so S untuk compound interest diberi oleh S equal to P times 1 plus I to the power N. Okay, untuk I dan N ingat, kena perlu cari sama ada nak cari dalam jalan kerja ataupun nak buat jalan kerja kat tepi. Cari dulu what is I dan what is N. So ingat formula untuk I equal to K over M dan N adalah M times T. So ingat markah untuk formula. Next adalah markah untuk pergantian, di mana pada dalam soalan diberi initial amount P equal to 2,000. Okay, K diberi untuk soalan A sama dengan 0.08, M adalah 1, N formula dia M times T, M adalah 1, T sama dengan 5.
Okey, guna kalkulator lah, pastikan. Ingat 1.08 kuasa 5. Kuasa 5 tu adalah milik 1.08 saja. So selesaikan dalam bracket dulu. Cari what is 1.08 to the power 5. Barulah darab dengan 2000. Ataupun kalau guna kalkulator terus, pastikan bracket awak betul lah. Okey, so akan dapat 2938. Okey, so dah dapat S. Next soalan minta untuk I interest. So for compound interest formula, jumlah I equal to S minus P. Itu faedah yang kita dapat, dividen yang kita dapat sama dengan jumlah akhir, jumlah terkumpul simpanan kita tolak dengan jumlah awal kita simpan. So itu adalah faedah yang kita dapat, interest ataupun dividen yang kita dapat. So daripada previously kita dapat S sama dengan 2938 tolak P diberi dalam soalan tolak 2000. So I equal to 938. Okay, next. Sama juga soalan suruh minta untuk S dan I di mana P equal to 2000. Yang membezakan setiap soalan B, C, D adalah tahun, nilai K dan juga nilai M. Okey, untuk B pula M 4 years and 6 months. So diberi T adalah 4 tahun 6 bulan. 12% ada perkataan compounded. So percentage ni adalah K. Okey, ni adalah bagaimana nak membezakan soalan simple interest dengan compound interest. Ada perkataan compounded dan ini adalah soalan compound interest. So kena guna formula untuk compound, tak boleh guna formula untuk simple. So, dan satu lagi, bila ada perkataan compounded dan percentage tu kita ambil sebagai rate, iaitu K. Okey, semi annually, compounded semi annually iaitu kekerapan interest discharge dalam setahun. Kalau semi annually bermaksud 2 kali setahun. M sama dengan 2. So ingat, markah pertama adalah markah untuk awak terjemahkan maklumat yang diberi. So T sama dengan 4 tahun 6 bulan mesti convert to year. So oleh kerana 1 tahun ada 12 bulan, so 6 bahagi 12 adalah 0.5. So 4 tambah 0.5, 4.5. Okey, lepas tu K 12%, K sama dengan 12% bahagi 100, 0.12. Compounded semi annually, M sama dengan 2. Soalan mencari S dan I. S diberi oleh formula S equal to P time 1 plus I to the power N, di mana I formula dia K over M, N formula dia M times T. Okey, so ingat markah untuk pergantian di mana P dalam soalan 2000. Okey, untuk B, K kita adalah 0.12. Untuk M, M kita adalah 2. Okey, untuk N pula, M times T, M adalah 2, T adalah 4.5. Medan jaskan T je apa maklumat yang diberi. So ingat markah untuk jalan kerja jika ada dan markah untuk jawapan akhir. So dah jumpa S, bolehlah cari I, di mana I, ingat untuk compound interest, I adalah satu je formula, mesti guna I equal to S minus P. So gantilah, our S adalah 3378.96, di mana P adalah, yang ni medan silap ni, sepatutnya 2000. Cek balik betul ke jawapan akhir 1378.96. Okey, number C benda yang sama. Okey, mencari S dan I di mana P sama dengan 2000. Cumanya untuk soalan C diberi T sama dengan 3 years and 3 months. So T sama dengan 3 tahun 3 bulan convert to year bahagi dengan 12. So 3.25. At 8%, ada perkataan compounded. So tu adalah percentage yang diberi adalah K. K equal to 8%. Divide with 100 is 0.08. And compounded quarterly. So refer balik kepada jadual yang ada nilai list of table kan, yang untuk nilai M. Kalau quarterly bermaksud 3 kali setahun, itu merujuk kepada M sama dengan 4. So benda yang sama. Okey, so terjemahkan maklumat, list semua maklumat yang diberi, then state formula, maka untuk formula. Next adalah substitution, di mana I formula dia K over M, N adalah M times T. Okey, so gantilah maka untuk penggantian P sama dengan 2000, untuk C, K sama dengan 0.08, M sama dengan 4, M sama dengan 4, T sama dengan 3.25. So guna kalkulator akan dapat maka untuk jalan kerja jika ada, dan satu lagi markah untuk jawapan akhir. Kalau tengok pada soalan ni, mungkin tak ada markah untuk jalan kerja, boleh sebab kita boleh beri terus jawapan akhir. Okay, so
Next, find for I equal to S minus P, di mana S untuk soalan number C adalah 2587.21, tolak 2000 adalah initial amount P equal to 2000. So, dapat 587.21. Okey, untuk soalan number D, diberi, okey, masih lagi soalan yang sama, mencari S dan I, di mana P sama dengan 102, P sama dengan 2000 kan. Okey, so for number D, our T is 120 days. So ingat kalau days mesti convert to years. So 1 tahun untuk dalam business matematik kita follow Bankers Law, di mana 1 tahun kita assume ada 360 hari. So T equal to 120 over 360. Ada perkataan compounded, so percentage tu kita ambil sebagai K. So K equal to 30%. So bagi dengan 100 bersamaan 0.13. Compounded daily. Kalau compounded daily, kalau setiap hari 1 tahun bermasuk berapa kali? So M equal to 360. Because we follow Bankers Law. Bankers Law 1 tahun ada 360 hari. So list maklumat, state formula. Next adalah substitution. So our P equal to 2000. K adalah untuk soalan number D, K 0.13, M sama dengan 360, M sama dengan, okey, untuk N, formula dia M times T, di mana our M 360, T adalah 120 per 360. Madam just ambil semua maklumat di sini kan, masukkan dengan betul. Next adalah guna kalkulator lah, apakah jawapan akhir. Pastikan menggunakan kurungan yang cukup lah. Okay, next adalah, so our S is equal to 2088.28. Okay, next find for I. I is given by I equal to S minus P, where our S is equal to 2088.28 minus P diberi dalam soalan P sama dengan 2000. So I sama dengan 88.28 untuk soalan number D. Okay, ada lagi untuk soalan number E dan F. Okey, soalan yang sama. Teknik jawabnya sama, sepatutnya dah mahir lah. Okey, untuk soalan number E masih lagi mencari S dan I, di mana P equal to 2000, di mana untuk E T adalah 2 years and 8 months. So 2 tahun 8 bulan. 8 bulan tu mesti convert to year juga. So dia jadi 2 tambah 8 per 12 sama dengan 8 per 3. Okey, compounded, ada perkataan compounded, so percentage tu adalah K. So K equal to 9% divide with 100 is 0.09. Compounded every 4 month. Every 4 month refer kepada table. Kalau setiap 4 bulan bermaksud setahun, 12 bagi 4, 3 kali kan. Okay, so list maklumat, state formula, di mana S for compound interest S is given by S equal to P times 1 plus I to the power N. Next adalah substitution lah. Our P is equal to 2000. I formula dia K over M, where our K is 0.09. M adalah 3. Okay, dan N is given by M times T. M adalah 3. T adalah 8 per 3 kan. So kalau boleh, katakan 8 per 3 tu dapat titik perpuluhan yang berterusan, di mana memerlukan kita bundar kalau boleh. Tak salah, tapi kalau boleh, kalau tak nak jawapan lari banyak, sebab kalau awal-awal dah bundar, jawapan akhir akan jadi lari. That's why kalau tengok ada jawapan maiden tak sama dengan jawapan maiden, itulah reason dia, salah satu reason dia boleh jadi awal-awal tu maiden bundar, so jawapan akhir akan jadi berbeza lah. So lebih baik kalau nak konsisten, macam 8 per 3 ni kekalkan dalam bentuk pecahan. Kalau dia memberi titik perpuluhan yang berterusan di mana perlu bundar, kecuali lah katakan awak dapat 1 per 2, 0.5 je. Okay, so yang tu boleh ambil lah. Okay, tapi mana-mana pun boleh lah, nanti Meda tengok balik. Okay, so guna kalkulator, dan untuk E dapat S sama dengan 2533.54. Next find for I equal to S minus P, di mana untuk E kita dapat S sama dengan 2533.54, dan nilai P adalah from question, diberi adalah P sama dengan 2000. So tolak dapat 533.54 untuk soalan number F. Okey, masih lagi mencari S dan I, di mana P sama dengan 2000, di mana T equal to 2 years, T sama dengan 2. Ada perkataan compounded, so percentage kita ambil sebagai K. So K equal to 8%, bagi dengan 100 is 0.08.
compounded weekly, kalau dalam secara mingguan, satu tahun kita assume ada 52 minggu. So M equal to 52. So idea yang sama, state formula, substitution, and then calculate lah what is the final answer. Okay, sama juga untuk I. Untuk compound interest I diberi oleh S minus P. Okay, pastikan penggantian yang betul lah. S kita dapat 2347.11. Tolak P diberi dalam soalan adalah 2000. So guna kalkulator dapat 347.11. Okay, next. Example 2. RM500 is invested for 5 year. Find the future amount and the interest received at the end of 5 year. If the investment earn 10% compounded quarterly. Okay, sama dengan soalan tadi lah. Okay, so macam soalan tadi, 500 is invested. Sama macam simple interest. Invested, borrow, save. Kalau initial amount, jumlah awal simpanan, pelaburan atau pinjaman, kita ambil sebagai P. So we are given P equal to 500. For 5 year tempoh adalah 5 tahun. So T equal to 5. Find the future amount. Future amount tu adalah refer kepada accumulated amount, jumlah akhir ataupun jumlah terkumpul. Mencari S. And the interest received maksudnya mencari I. At the end of 5 year, untuk tempoh 5 tahun, so tu T equal to 5. Okay. If the investment earn 10% compounded, ada perkataan compounded sepercentage tu kita ambil sebagai K. So K equal to 10% bagi 100 dapat 0.1. Compounded quarterly, tadi kita dah jumpa compounded quarterly, M equal to 4. So teknik yang samalah, state formula S equal to P times 1 plus I to the power N. Next adalah substitute, di mana P equal to 500, K equal to 0, di mana I equal to K over M, N equal to M times T. Kena cari dulu yang tu, barulah boleh buat pergantian. K sama dengan 0.1, M sama dengan 4, M sama dengan 4, T sama dengan 5. So guna kalkulator akan dapat 819.31. So next, soalan juga minta untuk I equal to S minus P, di mana S kita cari tadi equal to 819.31. Tolak P untuk soalan example tu, P sama dengan 500 kan. Guna kalkulator akan dapat 319.31. Okay, next one. Okay, so di sini juga Madam tunjukkan how to macam mana nak tekan kalkulator untuk S equal to 500 times 1 plus 0.1 over 4 times to the power 4 times 5. Okay, so 0.1, kalau ataupun awak boleh beli semualah, pastikan bracket tu cukup lah. So salah satu lagi sama ada buat 0.1 bahagi 4 sama dengan, okay, dapat jawapan, kita ambil dia sebagai answer 0.1. Okay, ni dah settle 0.1 bagi 4 kan. Okay, next adalah letakkan dalam bracket dulu, tambah dengan 1 sama dengan, okay, dapat jawapan baru, answer. Okay, so ingat kuasa ni adalah milik dalam bracket. So answer kuasa 20, dapat berapa? Okay, answer baru. So next adalah jumlah semua ni baru darat dengan 500. So answer time 500. So dapatlah 819.31. Okay, example 4. RM2,500 is invested for 2 years 6 months and earn 12% compounded monthly. Find the future amount and the interest received at the end of the investment period. Okay, sama dengan contoh-contoh tadi lah kan. Di mana untuk soal example 4, diberi 2,500 is invested, tu adalah nilai P sama dengan 2,500. For 2 years and 6 months, tu adalah tahun, T sama dengan 2 tahun 6 bulan. 6 bulan convert to year, 6 per 12. So equal to 2.5 and earn 12% compounded. Ada perkataan compounded, so percentage tu kita ambil sebagai K. K equal to 12%. 12 bagi dengan 100 dapat 0.12. Compounded monthly maksudnya setiap bulan bermasuk, M sama dengan, oleh kerana setahun ada 12 bulan, M sama dengan 12. Soalannya mencari find the future amount, jumlah terkumpul, jumlah mendatang adalah S, and the interest mencari I. So sama dengan soalan tadi lah. Okay, so list maklumat, state formula, buat pergantian dan guna kalkulator lah cari jawapan akhir.
Okay, next cari I. I untuk compound interest I equal to S minus P. Menggunakan S yang baru cari tadi 3369.62. Tolak untuk soalan example 4. Our P sama dengan 2500. So guna kalkulator dapat 869.62. Okay, next one. Proceed to example 5. Okay, Shirin invested RM1000 in an account that pays 6% compounded semi-annually in 24 months. Calculate the maturity value and the interest received. Untuk example 5, diberi apa? P equal to 1000 that pays 6% compounded, ada perkataan compounded. So percentage tu kita ambil sebagai K. So K equal to 6% bagi dengan 100 adalah 0.06. Compounded semi-annually adalah M sama dengan 2 kali setahun. Okay, in 24 months, so tempoh 24 bulan. So ingat T kita nak dalam tahun. So 1 tahun ada 12 bulan. So T equal to 24/12 equal to 2. Soalannya calculate the maturity value, find S equal to what and the interest received, find I equal to what. So dah rasa boleh buat lah, cari S dan cari I. Okay, example 6. Example 6. Find the maturity amount and the total interest charge if the initial amount for a loan was 5,300 for 3 years and 8 months and compounded 12% every 4 months. Okay, untuk example 6. Okay, find the maturity amount, soalan mencari S, and the total interest charge mencari I. If the initial amount, jumlah awal, P equal to 5,300 for 3 years and 8 months, 3 tahun 8 bulan. So 8 bulan kena convert to year, bagi dengan 12 dapat 11/3. Compounded 12%, ada perkataan compounded, so percentage tu kita ambil sebagai K. K equal to 12% bagi dengan 100 is 0.12. Okay, so mencari S dan I. So state formula, simple amount formula for compound interest, S equal to P times 1 plus I to the power, and then buat substitution step, then calculate lah the final answer. Okay, next adalah find for I. Interest for compound interest I is given by I equal to S minus P, di mana untuk example, for this example our S is 8159.11, di mana P diberi dalam soalan adalah 5300. So guna kalkulator akan dapat I sama dengan 2859.11. Okay, next example 7. Sarah deposited RM4,500 into a saving account that earn 10% interest compounded quarterly. How long will it take for the investment to become 10,000, 10,000, 94.641 kan? Okay, so ingat list dulu maklumat yang diberi dalam soalan. Sarah deposited, Sarah laburkan, so initial amount lah P equal to 4,500. Earn 10% interest compounded, ada perkataan compounded, so percentage tu adalah K. K equal to 10% bagi 100 adalah 0.1. Compounded quarterly adalah nilai untuk M. M equal to 4. Okay, how long, maksudnya berapa lama dia refer mencari T. For the investment, okay, daripada 4,500 menjadi 10,946.41. Bermaksud nilai 10,000 tu adalah nilai terkumpul lah S. Okay, so cuba jawab soalan mencari T. Okay, so nak guna formula mana? Di mana kita ada P, K, formula menghubungkan P, K, M, T, S. So guna formula S lah kan? Okay, di mana formula S equal to P times 1 plus I to the power N. Okay, next gantilah our S adalah 10,094.641. Our P is 4,500. K, okay, so Madam buat jalan kerja kat tepi. I equal to K over M. So K adalah 0.1, M sama dengan 4. Dapat guna kalkulator 0.1 bagi 4, 0.025. N formula dia M times T. So M adalah 4, T kita nak cari. So kita left sebagai 4T kan. Okay, selesai. Kalau ni adalah skill matematik lah. So nak cari T, alih semua tak berkait dengan T. So 4,000 here kita darab bawa ke sana. 4,500 bila darab bawa ke sebelah kiri jadi bahagi. Okay, next adalah bahagilah rearrange. Okay, susun, jadikan yang kita nak cari berada di left hand side. Okay, so di mana 10,946.41 bagi 4,500 dapat 2.4325. Okay, so kita nak 4T, tapi 4T dalam bentuk kuasa. Macam mana nak jadikan dia di bawah? Kena ambil log. Okay, so apply log both side. Kiri letak log 10, kanan letak log 10. So
by hukun log kuasa bawah ke depan. Okey, kita guna hukun log ni. Log A x to the power m. Okey, bila kuasa by hukun log boleh bawa ke depan. Okey. So bila dah dalam bentuk log boleh bawa ke depan lah. So for t equal to log 10 1.025. Okey, so mencari 4t, so alih lah. So yang tak berkait dengan t, alih. So kita alih log 10 1.025. So mencari t sama dengan log 10 2.4325 bahagi log 10 1.025. So guna kalkulator. Okey, ni cara tekan kalkulator. Just simply tekan log. Tekan je log. Log tu dalam kalkulator tu dia dah set kepada log 10. Just type 2.4325. Okey, sama dengan dulu. Okey, so dapat jawapan. So answer, tekan answer, bahagi pula dengan log 1.025 sama dengan akan dapat 36. So t sama dengan 4t sama dengan, we have 4t equal to 36. So t equal to 36 bagi 4, 9 tahun. Okey, example 8. A man deposited RM6,400 into a saving account that earn 8% interest compounded semi-annually. How long will it take for the investment to become 7,786.68? Okay, so soalan bentuk yang sama. Okay, so a man deposited, so dia awalnya dia laburkan. So we are given P equal to 6,400. Interest compounded, ada perkataan compounded, so percentage tu adalah K equal to 8% bagi dengan 100, 0.08. Semi-annually refer to M equal to 2. Di mana how long will it take? So mencari berapa lama, mencari T equal to what? For the investment become, untuk simpanan awal 6,400 menjadi 7,786.68. So nilai ni adalah nilai terkumpulkan. So kita diberi S sama dengan 7786.68. So step yang samalah. Formula mana yang menghubungkan P, K, M, S? Formula S lah. So for compound interest, S is given by P tan 1 plus I to the power N. Okay, so gantilah. S 7786.68, P sama dengan 6400. I kena cari dulu. I, K over M, K 0.08, M sama dengan 2. So 0.08 bagi 2, 0.04. N pula M times T, M sama dengan 2 kan. T kita nak cari. So M equal to 2T. So ganti. Okay, step yang samalah. 6400. Okay, alih. Bila darab bawa ke kiri jadi bahagi. So 7786.68 bagi 6400 akan dapat 1.2167. So nampak tak madam? Rearrange kan. Jadikan yang ada T berada di left hand side. Okay, next nak turunkan T itu kena guna hukum log. Okay, so both side take log 10. Okay, so bila dah ada log 10 baru boleh apply hukum log di mana kuasa boleh bawa ke bawah. So we have 2T log 10 1.04 equal to log 10 1.2167. So mencari T, so alih log 10 1.04. So 2T equal to log 10 1.2167 bahagi log 10 1.04. So guna kalkulator macam step yang Mary terangkan tadi, 2T equal to 5. So mencari T sama dengan 5/2. Guna kalkulator, T equal to 2.5 years. Okay, next one. Example 9. How long does it take 2,300 deposited at 1.2% compounded every month to become 2,384.27? Okay, how long maksudnya berapa lama, mencari T equal to what? Does it take 2,300 untuk 2,300 to become 238.27 daripada nilai awal menjadi nilai akhir. So bermaksud mencari T di mana P sama dengan 2,300, K sama dengan 1.2% bagi dengan 100, 1.2 bagi 100, 0.012, compounded every month, M sama dengan 12, S sama dengan 2384.27. So formula yang menghubungkan T, P, K, M dan S adalah formula S lah. So for compound interest, S is given by P tan 1 plus I to power N. So next gantilah our S 2384.27, P sama dengan 2,300, K, okay, kena cari dulu untuk I formula dia K over M, K sama dengan 0.12,
Ada silap ke ni? Cek balik. Betul ke? K sama dengan 0.012, M sama dengan 12 kan tadi. So 0.012 bagi dengan 12 adalah 0.001. Untuk N pula formula dia M times T. Di mana M sama dengan 12, T kita nak cari. So gantilah. Okay, so step yang sama. Alih yang tak berkait dengan T. So alih 2300 darab jadi bahagi. Next adalah rearrange. Jadikan T berada di left hand side. Lepas tu 2384.27 bahagi 2300 dapat 1.0366. Next kita nak jadikan T berada di bawah, kena apply hukum log. So kiri kanan take log both side, log 10 both side. So bila dah apply log, so kuasa boleh bawa ke depan. Okay, so mencari lagi selesaikan untuk T. So maksudnya log 10 0.01 ni kita alih. So we have 12T equal to log 10 1.0366 bahagi log 10 1.001, itu equivalent to 36. So 12T sama dengan 36. So T sama dengan 36 bagi 12, iaitu bersamaan 3 tahun. Okay, next one. Example 10. How long will it take for the investment of RM5,500 to become RM8,568.82 which earn 9% compounded every 4 months. Okay, so translate, listkan maklumat yang diberi. How long T equal to Y will it take for the investment of untuk suatu pelaburan 5,500 menjadi 8,568.82. Sama macam soalan tadi kan, diberi nilai awal P sama dengan 5,500, nilai terkumpul S sama dengan 8,568.82. Okay, which earn 9% compounded. Ada perkataan compounded, so K equal to 9% bagi dengan 100, 9 bagi 100, 0.09. Di mana compounded every 4 month bermaksud M sama dengan 12 bagi 4 sama dengan 3. So benda yang sama. Okay, so formula yang menghubungkan kesemua maklumat yang diberi adalah S equal to P times 1 plus I to the power N. Maka untuk formula, next maka untuk pergantian. So gantilah S sama dengan 8,568.82, P 5,500, I kena kira I sama dengan K over M, di mana K sama dengan 0.09, M sama dengan 3. 0.09 bagi 3 adalah 0.03, N formula dia M times T, di mana M sama dengan 3, T kita nak cari. So ganti, so step yang sama, so alihkan. So middle rearrange, jadikan yang T berada di kiri. Okey, untuk lepas tu 8,568.82 alih 5,500 jadi bahagi dapat 1.558. So step yang sama, apply log 10 both side, lepas tu bawa turun, lepas tu selesaikan untuk T kan, bawa alih yang tak berkait dengan T. So akan dapat T equal to 5 years. Okey, lagi example 11. At what nominal rate compounded every month will an investment of 3,000 accumulated to 3,809 809.20 after 2 years. Okay, so list dulu maklumat yang diberi. At what nominal rate? Nominal rate ni adalah K. Compounded every month, M sama dengan 12. Will an investment of 3,000 untuk pelaburan 3,000, so to initial amount 3,000. Accumulated tu menjadi terkumpul, so diberi nilai S sama dengan 3809.2. Okay, listkan dulu maklumat yang diberi. Lepas tu state formula. Next find for K lah. Okay, so ganti S sama dengan 3809.2, P sama dengan 3,000, I formula dia K over M. So K kita nak carikan, M adalah 12. Di mana N pula formula dia M times T. M adalah 12. T diberikan sama dengan 2. So 12 darab 2 adalah 24. So solve for K lah. Macam mana nak solve for K? Jadikan K yang benda variable yang kita nak cari berada di kiri. So selesaikan 3,000 alih jadi 3809.20 bahagi dengan 3,000 guna kalkulator akan dapat 1.2697. So macam mana nak dapatkan K? Okey, so maksudnya kita kena hapuskan kuasa 24. Macam mana nak hapuskan kuasa 24? Kiri dan kanan mesti ambil punca kuasa 24. So punca kuasa 24 jumpa dengan kuasa 24 akan jadi hapus. So tinggal kiri tinggal 1 tambah K over 12. Untuk kanan pula dia akan jadi punca kuasa 4 1.2697. So guna kalkulator lah. Kita tekan kalkulator, just simply 1.2697 kuasa. Okey, bila dalam
punca kuasa 24 adalah bersamaan 1/24. So kuasa 1/24 kalau pecahan mesti letak dalam bracket. Okey, so dapatlah akan dapat 1.01 mencari K. So K over 12 equal to 1.01 tolak 1 iaitu 0.01. So K sama dengan 12 bahagi bawa ke kanan menjadi darab kan. So K sama dengan 12 darab 0.01 dapat 0.12. So biasanya kalau percentage kita nak in terms of persen lah dalam bentuk persen. So tukar darab dengan 100 akan dapat 12%. Okay, next example 12. Okay, example 12. At what nominal rate compounded every 4 months will an investment of 5,200 accumulated to 6,784.82 after 3 years? Okay, sama dengan soalan tadi. Okay, at what nominal rate mencari K compounded every 4 months. So, tu adalah M sama dengan 12 bagi 4 sama dengan 3. An investment of 5,200, initial amount P sama dengan 5,200, accumulated to 6,784 tu adalah nilai terkumpul kan S. Okay, after 3 years T equal to 3. So teknik yang sama. Okay, state formula yang menghubungkan ke semua formula ialah formula S kan. Okay, so maka untuk pergantian our S adalah 6,784.82. Our P equal to 5,200. I formula dia K over M. K sama dengan K kita nak cari M sama dengan 3. Untuk N pula formula dia M times T, di mana M sama dengan 3, T sama dengan 3. 3 darab 3 9. So gantilah. Okay, next solve for K lah, teknik sama dengan tadi. Untuk K bawa ke kiri, yang terberkait K 5,200 alih jadi bahagikan. So 6,784.82 bahagi 5,200 dapat 1.3048. So kita nak mencari K tapi ada kuasa 9. So kena hapuskan kuasa 9 kiri dan ambil punca kuasa 9. So kiri punca kuasa 9 jumpa dengan kuasa 9 hapus. So tinggal 1 tambah K per 3. Lepas tu kanan pun akan jadi punca kuasa 9 1.3048 iaitu bersamaan 1.03. So K per 3 sama dengan 1.03 tolak 1. Ni media advance sikit kan. Cek balik lah macam mana dapat. So K per 3 sama dengan 0.03. So K sama dengan mencari K alih 3 bahagi bawa ke kanan jadi darab. So 0.03 darab 3 0.09. Okey, kita nak jawapan dalam bentuk percentage kena darab dengan 100. So bersamaan 9%. Okey, next dua lagi example. Example 13. RM4,500 was invested for 3.5 years and accumulated to 4,741.84. Find the nominal rate that compounded every 4 months. Okay, so step yang sama. List dulu maklumat yang diberi. 4,500 was invested. Initial amount P sama dengan 4,500. For 3.5 year T sama dengan 3.5. And accumulated amount jumlah terkumpul S sama dengan 4741.94. Find the nominal rate K equal to what that compounded every month. So M sama dengan 12 bagi 4 sama dengan 3. So benda yang samalah. Okay, so state formula S equal to P times 1 plus I to the power N. Next ganti S sama dengan 4741.94. P sama dengan 4,500. I formula dia K over M, di mana K kita nak cari M sama dengan 3. N equal to M times T, di mana M sama dengan 3. T adalah 3.5. So 3 darab 3.5 adalah 10.5. So gantilah. So solve for K. K jadikan berada di kiri. Untuk kanan pula alih 4,500 jadi bahagi akan dapat 1.0538. So kita mencari K di mana K ada kuasa 10.5. So kiri dan kanan ambil punca kuasa 10.5. So step yang sama macam tadi lah. Kiri akan jadi tinggal 1 tambah K per 3. Kanan akan jadi punca kuasa 10.5 bagi 1.0538 akan dapat 1.005. So next solve for K. 1 tambah K per 3 sama dengan 1.005. So K per 3 sama dengan 1.005 tolak 1. Itu bersamaan 0.005. So K sama dengan 3 bahagi bawa ke kanan jadi darab. K sama dengan 3 darab 0.005. So dapat bersamaan 0.015. Ingat jawapan akhir kita nak dalam bentuk percentage darab dengan 100. Itu bersamaan 1.5%.
Okay, so last one, example 14. RM 7,000 was borrowed and need to be settled in 5 years. The maturity value is 10,361.71. Find the nominal rate that compounded semi-annually. Okay, so list dulu maklumat. Okay, so 7,000 was borrowed, jumlah awal pinjaman P sama dengan 7,000 and need to be settled in 5 years. Satu adalah tempoh T equal to 5. The maturity value, nilai mata, nilai akhir S sama dengan 10,361.71. Find the nominal rate, mencari K equal to what. That compounded semi-annually, semi-annually adalah 2 kali setahun, M sama dengan 2. So step yang sama, list dulu maklumat, formula yang menghubungkan semua maklumat yang diberi, iaitu S equal to P times 1 plus I to the power N. Next, markah pergantian, S sama dengan 10,361.71, P sama dengan 7,000. Untuk I kena cari dulu, di mana I equal to K over M. K kita nak cari, M sama dengan 2. Untuk N pula equal to M times T, di mana M sama dengan 2, T sama dengan 5. 2 darab 5 sama dengan 10. So gantilah. Okay, next adalah alih. Jadikan K berada di kiri. Lepas tu 7,000 tu alih darab jadi bahagi. So 10,361.71 bagi 7,000 adalah 1.4802. Next mencari K, di mana K ada kuasa 10. So nak hapuskan kuasa 10. Both side kiri dan kanan kita ambil punca kuasa 10 kan. Okay, so di mana punca kuasa 10 bagi 1.4802 adalah bersamaan 1.04. So kiri kita tinggal 1 tambah K per 2 sama dengan 1. Kanan 1.04. So K over 2 equal to 1.04 tolak 1, itu 0.04. So K sama dengan alih 2 bahagi jadi darab. So K sama dengan 2 darab 2 darab 0.04 sama dengan 0.08. So ingat, kalau percentage kita nak jawapan akhir, rate kita nak jawapan akhir dah betul percentage, kena darab dengan 100. So 0.08 darab dengan 100 adalah equal to 8%. So for homework, cuba buat exercise 3, page 75 and 76. Okay, so that's all untuk compound interest formula. Okay, thank you.